Kita telah mengawal kebakaran 20 minit selepas jentera pertama tiba. Keseluruhan kawasan telah terkawal sepenuhnya, di mana kawasan keseluruhan kilang sekitar 3 ekar lebih, 3 ekar lebih ya, di mana bangunan kilang lebih kurang 500, anggaran awal 500 kali 300 kaki. Kita tidak ada maklumat tentang ada pekerja. Yang mati ada pekerja. Maksudnya majikan dah dihubungi ke macam mana? Majikan telah dihubungi dan pihak majikan ada di peringkat awal pemadaman tadi. Memang ada. Semasa kemerapakan puncak berlaku pengaliran api pada pengaliran cecair silikon itu ke parit yang berdekatan sekitar sejauh dalam 1,000 kaki ya. So far api dah dikawal sejak pukul 10 ke 11 tadi, tapi yeah. Kenapa letupan masih berlaku? Beberapa letupan masih berlaku? Proses pemadaman sedang berlaku, dalam mana kandungan bahan silikon masih ada, menyebabkan ada lagi letupan-letupan berlaku.